Hai semua, hari ni saya masak potato cheesy veggie. Dan ini ialah bahan-bahannya. Kentang tu kita potong, kemudian kita rebus dalam 5 minit supaya kentang tu lembut. Selepas tu kita tuskan air dia dan campur dengan bahan-bahan kering tadi. Kita kacau biar sebati. Pastikan minyak betul-betul panas sebelum masukkan kentang tu. Kita goreng ni dalam 5 minit supaya kita dapat warna yang cantik dan garing. Pastikan kacau sentiasa supaya tak ada bahagian yang hangus. Kita kacau dia sentiasa, terbalikkan dia supaya tak hangus. Okay, dah siap. Thank you for watching this video. Please subscribe and like. Bye-bye.